Nak rasalah satu. Sedap. Hai korang. Kali ni kita nak buat resepi Milo Ball ke berbola Milo ke Milo truffle ke apa pun korang panggil lah. So first kali mula-mula kita akan panaskan sedikit susu pekat. Bukan susu sejat ya, susu pekat. Kita nak panaskan dia. Bila dia dah panas sikit tu, kita tuangkan. Jangan masukkan semua ya. Kita masukkan sikit-sikit dulu. Ciao. Nampak dia macam berketul tu kan? Tak apa, relax je. Okay. Macam ada suam-suam tu, kau tutup api. Okay, sebelum kita masukkan yang seterusnya, kita masukkan secubit garam. Kita masukkan lagi. Kacau. Lama-lama tu dia dah makin lekat tau. Nampak? So sekarang ni kita nak masakkan dia balik. Api tu jangan kuat-kuat je. Kalau kuat tu nanti itu yang buat dia berketul sangat tu. Milo ni kena jimat. Sebab Milo sini susah nak dapat. Lepas tu kalau jumpa pun made in Filipina. Tak sama, tak sedap. Dalam bebel-bebel ni dah siap dah kita punya adunan ni. Nampak tu, dia macam likat kan. Bila macam ni kita dah boleh tutup api. Lepas tu kita boleh letakkan dekat dalam bekas. Bila korang nak tuangkan dalam bekas ni kan, pastikan bekas korang tu dah ada lapik lining macam ni. Sebab nanti senanglah sikit nak bawa keluar. Kalau korang letak terus je masuk kat dalam bekas, alamatnya nanti nak bawa keluar tu jenuh lah melekat. Okay, sekarang ni kita nak ratakan dia. Bekas yang dipakai ni dalam 5 inci, 5 kali 5. So sekarang ni kita masukkan dalam peti ais selama 1 jam. Sementara tu bolehlah makan benda lah ni. Sedap tu. Tak boleh, kau tak boleh makan coklat. Tada! Dah siap dah. So, kita bawa keluarkan kita punya Milo ni. Kan senang bila ada plastik ni. Nampak? Sekarang ni tinggal nak bentukkan dia je. Nampak tu, senang gila melekat. Kita akan letakkan sedikit serbuk coklat. Ellie tak letak Milo sebab yalah Milo yang dah sedia ada tu kan dah ada gula. Jadi nanti dia tak halus lah. Gitu. Sekarang jom kita potong. Memang melekat korang memang kena sabar. Tak sama rata pun tak apa sebab kita akan bentukkan dia balik kan lepas ni. Contohnya Mai dia tunjukkan. Macam ni lah. Nampak ni So dengan gunakan kita punya tangan ni. Tangan kita kan panas. Pak. Jadilah kita punya Milo Ball ke Milo Truffle, mana-mana satulah. Macam tadi juga ambil satu ni. Kan? Kalau nak makan bentuk ni pun boleh. Tak apalah. Kata nak buat Milo Truffle kan, Milo Ball kan, mestilah bentuk bulat. Sabar. Ulikan dia lama-lama kan. Bulat lah dia. Ini macam tu lebih cari sikit. Tak apa. Letak je tepi dulu. Kalau macam melekat sangat kan,
Ambilkan sikit cocoa powder tu. Lepas tu kita letakkan sikit kat atas tangan tu. Lupa nak pesan. Bila korang buat bulat ni, elok letak kan. Korang letak sikit tau serbuk koko ni. Sebab takut dia melekat. Tengok ni ada juga yang melekat ni. Lepas tu korang pusing macam ni. Macam main-main pula ya. Sekali nampak ni macam tanah liat. Kecil-kecil dulu. Nampak tu. Dah siap dah kita punya Milo ball kita. Senang je kan. Tapi sementara tu kalau nampak tu, nampak macam ada crack ke, macam luah buntut tu kan. Haluskan dulu. Barulah cantik. Cun dah. Macam bola tanah liat je kan. Kalau korang nak letakkan lebih serbuk, boleh aja. Ellie macam suka je macam ni. Lepas korang siap ni, elok masuk dalam peti ais Takut nanti dia cair balik. Nak rasa lah satu. Sedap. Cuba ke waktu aku rekod ni jangan berak. Hei. Dah lah tu. Lama pula dia beraknya. Hai. Cik. Orang tengah rekod ni. Dah. Ori. Si Mori. Okay. Kembali ke persiaran. Sedap gila Alah senang nak buat. Wajib cuba ni. 2 bahan je. Tak payah nak pakai oven. Tak payah nak masak. Adalah masakkan panas sekejap kan tadi kan. Takat tu je. Settle lah. Sedap Ellie takkan habiskan semua ni sebab lepas ni kita akan buat satu lagi resepi iaitu mochi Milo. Pakai yang ni juga ni. So nanti korang buat ni, sama ada korang nak makan ni terus ataupun korang nak cuba satu lagi resepi pun boleh. Okay? Bye bye. Habis dah berak?